Makanya nih, ma. It's a frog. Sorry, eh. Agi patut masyong. Bawa ke gua, mbak. Lu ke kelci dia. I promise. No, bila kita gapai tetek sedanda. Ayo, promise to God it's a prank. Apa tanya okay. It's a prank. Hah? Kau prank anak. Promise to God itu balik ke tang. Tak ada cerita pun, tak ada. Lipai. Asal mana? Gua mat tegamat. Wih, ada biasa tegamat di bawah bagamat. Palit tengko, lalok tu ada gua tu. Aman ni mah. Ayo tolong mah, mat. Ayo tolong mah. Aman ni. Ayo mah. Masih kolor nggak bang? Brown. Ngeloi. Alah aku kuat tu, biar aku kuat tu. Hello. Oi, pengawat, oi. Ui. Wala, ba't di anong manguha, day? Tresura. Ura, gilang tawa ko. Mama, wala kay... Lain.